بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala hasyara la ilaha illallah. Syadana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala pada 17 Rajab pada 1 Mac pada hari ini kita sama-sama dapat berkumpul, dapat bersama dengan al-Quran, dapat terus melihat dan membaca, memahami dan juga insya-Allah mengamalkan Quran dalam Mic Quran Time pada hari ini. Dan kita sama-sama memanjatkan kesyukuran atas inayah taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala untuk terus kita dan terus semangat ya bagi adik-adik yang memulakan persekolahan pada hari ini bagi guru-guru yang memulakan ya hari ini pagi ini bersama anak murid yang tadika anak-anak kecil ya yang ceria gembira terus Gembira bersama pimpinan daripada Hidayah Al-Quran Hari ini kita bersama dengan Ustaz Tarmizi Abdul Rahman Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Ustaz al Ya. Atau teman apa khabar? Oh, alhamdulillah Ustaz ya. Baru balik daripada asam kumbang asam kumbang, asam kumbang. di Taiping ya, bersama dengan pegawai penjara yang dilatih uh, seramai 160 orang oh, ya dan pengalaman yang amat uh, menarik sebenarnya uh, di mana mereka ini adalah cikgu-cikgu oh, ya kalau hari ini cikgu mengajar anak-anak uh, yang nak pergi sekolah yeah. mereka adalah cikgu-cikgu yang nak mengajar pada anak-anak yang oh. tak nak pergi sekolah subhanallah nah ya yang telah dah buat macam-macam jenayah <laughs> dan merekalah yang perlu mendidik Betul. ya mendidik pembunuh Allah. mendidik macam-macamlah kan macam-macam jadi perjuangan Sebelum. betul Ya, dan harapnya saat kita terus yes, memberi sahaja. semangat pada anak-anak kita Betul, untuk sahaja. terus belajar, ya. Ya, dengan akhlak al Quran kerana Samin, al, -Quran. al Quran memang diperlukan dalam penjara dan juga di luar penjara sebenarnya. Ya, dan saya ada anak juga pagi ini ke Alhamdulillah, sekolah. Alhamdulillah, ada jah uh, dua sahaja. Jah dua, ah, masya Allah, Allah. Allah. Cuma dia jeles sikitlah uh -huh. Abang dia belum lagi. Abang dia belum. Ada ah, minggu depan, Insya Betul Allah. Lah. Saya yang uh, lima tahun uh, Ibrahim, pagi oh, uh, ini kan? hari oh, oh. pertama. <laughs> lama dah tunggu nak sekolah. Allah akhirnya Allah. dapat ke sekolah dan kita doakan pada tontonan yes, terus kita pun belajar juga ni betul sir. kita nak belajar dengan doa kita macam mana yeah. macam kafah di hijrah gini oh. saat ni <laughs> okey <laughs> subhanakalla ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi zidni ilma doa inilah yang perlu dibacakan oleh ibu ayah yang sedang mengikuti my Quran time juga pada adik-adik yang tak pergi sekolah lagi ataupun ada yang akan ya, ikuti ulangan yeah. nanti doa yang sama yes, ya nak pergi ke sekolah inilah yang perlu kita doakan agar Allah pimpin kita agar jiwa kita ini tidak dipenjarakan daripada segala azab-azab dan juga hukuman yang tidak kita mampu ikuti dan tangani. Jadi mari sama-sama kita ikuti kepada halaman hari ini ustaz ya. ya kita share di di Facebook uh, halaman 190 apakah sinopsis bagi halaman hari ini. Iaitu pada ayat yang ke-21 kita akan melihat kepada manfaat beriman kepada Allah dan hari akhirat serta berjuang bersungguh-sungguh fi sabilillah. Inilah dua ayat yang ada pada halaman 190 diikuti dengan setia kepada ibu bapa dan saudara yang kafir serta keutamaan iman dan jihad daripada lapan perkara. Ini yang akan disampaikan dalam dua ayat diikuti dengan dua ayat seterusnya ayat 25 hingga 26 kemenangan orang mukmin di pelbagai tempat Allah ingatkan agar agar kita terus berjuang buat yang terbaik kerana Allah nakkan berjaya di sini berjaya sampai ke syurga satu keluarga Amin. bersama masyarakat kita yang yang ada jadi dengan penuh semangat dalam uh, road to Ramadan ustaz yes. ya rajab kita sudah di tengah kita yes. menghadapi Syakban. Harapnya Ramadhan ini kita hadir dengan semangat jitu Amin. Kalau kita bercakap tentang badar berlaku pada Ramadhan Kita sepatutnya menghadapi hmm. Ramadhan ini dengan penuh perjuangan Semangat untuk terus membaiki diri hmm. dan keluarga serta masyarakat Kita mulakan Ustaz hmm. dengan baik. Uh, bacaan daripada ayat 21 hingga 24 baik. Terima kasih Ustaz Fazrul Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Thumma alhamdulillah Wa salatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi Wa man walah wa ba'da Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan Ibu ayah Mak-mak uh, semuanya Ayah-ayah uh, Saya cemburu uh, Dengan Al-Fadhil Ustaz Fazrul Semalam beliau sempat Bertemu dengan bondenya yang tercinta Subhanallah Sihat ya bonden Alhamdulillah saya oh, Subhanallah Sempat singgah kejap Ya yeah. <laughs> Alhamdulillah Tambah semangat saya. Tambah semangat Allah Akbar Saya pun mudah-mudahan salam ya. eh dapat uh, kita semua bertemu dengan ibu ayah kita di kampung. Uh, mudah-mudahan terus uh, mak ayah sekalian dikurniakan perlindungan daripada Allah Taala. Amin ya rabbal alamin. Pejam celik pejam celik Ustaz uh, dalam 604 muka surat. Hari ini kita berada di halaman 190 Ustaz. Dah nak mencecah 200 muka surat dan kita pun juzuk 10 ni dah uh, habis saja juzuk 10 dah 1/3 al-Quran tu bayangkan tuan-tuan dan puan rahmat nikmat hadiah Allah Taala bagi kepada kita di sebalik apa juga uh, ujian musibah ataupun uh, perjalanan kehidupan kita sepanjang pandemik ini kita sebenarnya sama, sama ada secara sedar ataupun tidak hadiah al-Quran Allah Taala uh, keruniakan kurniakan kepada kita maka bersyukurlah uh, alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala baik jadi hari ini uh, tontonan pempon yang saya kasih sekalian, kita nak menyambung bacaan kita uh, ayat yang ke 21 sehingga ayat yang ke 24 saya. Ya, yeah. 21 hingga 24 dahulu. Uh, pastinya uh, sambungan uh, yang sangat menarik iaitu ganjaran, uh, berita gembira uh, bagi orang-orang uh, yang beriman, berhijrah, orang yang berjihad dengan seluruh harta benda jiwa-jiwa raga. Hari ini nak cerita ayat yang mula-mula nak baca ni mereka digembirakan eh, oleh Allah Subhanahu taala dengan apa dia nanti kita dengarkan namun kita baca dulu. Eh, ayat 21 hingga ayat 24. Ah eh, tuan-tuan dan puan yang dikasihi Allah Subhanahu sekalian sahabat Al-Quran mari kita mula cuba dengan eh, bacaan murattal Hijaz insyaallah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Yubashshiruhum rabbuhum بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَّهُمْ فِيهَا وَرِضْوَانٍ وَجَنَّاتٍ لَّهُمْ فِيهَا خالدين فيها وإخوانكم أولياء، لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء، إن استحبوا الكفر على الإيمان،

وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها الله ورسوله أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا فتربصوا حتى يأتي الله بأحسن والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim, gitulah bacaan ayat yang ke-21 hingga ayat yang ke-24 untuk kita menyambung kepada apa yang kita belajar pada minggu lepas apabila Allah memuji kepada orang-orang yang digelar sebagai beriman, berhijrah dan berjihad fi sabi dengan dengan harta dan diri mereka ada darjat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala wa ulaika humul faizun pada ayat yang ke-20. Ada ayat yang ke-19 sebenarnya kita melihat kepada orang-orang uh, di uh, Mekah Ustaz ya yes, yes. uh, di mana mereka sebenarnya boleh bagi air kepada orang-orang hmm. hmm. yang datang. Jadi mereka dapat macam kemewahan, pangkat kuasa tetapi mereka menyalahgunakan... Yes. ya apa nikmat yang Allah berikan. Maka Allah menyatakan orang yang benar-benar berjuang di sisi Allah Subhanahu Wa Taala bukan sekadar bagi air tetapi mereka yang beriman pada Allah pada hari akhirat yang berjuang fi sabillillah maka itulah yang Allah puji Alladina amanu wahajaru wajahadu beriman berhijrah dan berjihad pada halaman 189 apakah ganjaran kepada mereka ini ya yaitu yang pertama mereka digembirakan Tuhan dengan memberikan rahmat itu yang pertama ya dan mesej itu juga untuk kita iaitu kita kena bina iman kita tuan-tuan sekalian ya dalam uh, keadaan kita berhadapan dengan cabaran kita sudah mula anak-anak pergi ke sekolah cikgu-cikgu sekarang yes, ini Apabila kita berhijrah maksudnya kita membuat perubahan. Kita cuba membaiki lagi keadaan, kita nak baiki anak didik, kita nakkan anak kita lebih bijak lagi untuk dengan ilmu mendekatkan diri dengan Allah, mengubah cara hidup. Semua itu adalah hijrah, tapi hijrah ini tidak akan kuat kecuali dengan iman. Ya, bila kita percaya bahawa saya buat ini kerana Allah, kita sanggup berubah dan kita sanggup berjuang. Ibu-ibu yang ada kat rumah nak kejutkan anak, nak masak, nak gosok baju, nak hantar anak, ya. ayah ya, nak susun jadual itu semua adalah jihad fi sabilillah. Kerana ini adalah disiplin dalam hidup seharian dan puncaknya itu adalah jihad di medan perang apabila diperlukan. Ya. Ha, itu bukan kita tidak memohon perkara itu, Ustaz tapi kalau perlu segala disiplin yang kita bina pada setiap hari, anak kita pergi sekolah ni sebenarnya membina disiplin sebenarnya. Betul. Bukanlah sekadar nak belajar, belajar itu satu, tapi dengan bangun awal subuh yeah. ya kenakan pakaian pergi ke sekolah semua disiplin itu uh, dia istilahnya apa uh, uh, ilmu ini bukan datang dengan birahatul badan yeah. ya bukan dengan rehat-rehat relak-relak dengan depan uh, komputer yeah. dapat terus okay. ya malah kalau belajar online pdpr pun Perlukan kesungguhan yang yang besar maka Allah janjikan apa yang pertama Allah beri rahmat Allah beri rahmat. Dalam Al-Quran ada banyak maksud rahmat ini. Sama ada rahmat itu kasih sayang daripada Allah. Sama ada itu adalah keampunan daripada Allah. Sama ada itu adalah bantuan daripada Allah SWT. Jadi itu yang pertama dan Allah memberikan keredaan dan juga jannatil lahum fiha na'imun mukim. Iaitu syurga bagi mereka dan na'imun mukim maksudnya nikmat yang yang uh, kekal abadi. Uh, Beberapa perkara yang diberitahu di sini, satu rahmat kemudian dapat redha daripada Allah, syurga yang penuh dengan naim muqim kerana naim ini adalah nikmat yang ber, uh, yang berterusan ustaz ya. Pasal tadi bila tengok balik pada orang di Mekah yang hmm. bagi air yang uh, boleh ambil uh, apa segala harta uh, ketika mereka yang daripada Mekah berhijrah ke Madinah itu mereka tinggalkan harta. Hmm. Jadi nikmat mereka Simak. itu rasa macam alamat dah terputung. Ha ya. Tapi bila Allah cakap bahawa kalau kamu beriman, kamu sanggup berhijrah dan juga berjihad, Simak. kamu bukan sekadar dapat nikmat tapi kamu dapat munaim iaitu nikmat yang berterusan dan muqim. Ha muqim ini maksudnya ialah kita orang berhijrah ustaz ya dia yeah. kalau macam orang Bangladesh ke orang Indonesia datang ke Malaysia mereka nak sembahyang pun kadang-kadang yeah. kata awak orang Bangladesh awak tak boleh sembahyang contohnya peraturan kan pasal dia uh, berada dalam keadaan berhijrah ya yeah. yeah? jadi orang-orang Mekah yang berhijrah ini mereka pun pasti tak pasti Betul. mereka akan duduk dekat Madinah ke ataupun akan kena serang ke mm. tetapi Allah kata kerana kamu sanggup berhijrah dan kamu sanggup berjuang pada jalan Allah maka Allah kata bahawa kamu akan dapat nikmat yang berterusan dan kamu dah tak payah tengok-tengok rumah lain dah. Uh -huh. Tak payah nak cari-cari rumah sewa ataupun kena halau dan sebagainya. Uh -huh. Kerana apa? Kerana ini janji daripada Allah pada ayat 21. Ini memberi semangat kepada orang-orang Muhajirin Ansar, juga memberi semangat kepada kita sebenarnya. Uh -huh. Ya, bagi tuan-tuan mungkin kalau nak me me apa nak memastikan kehidupan kita berlangsung, kadang-kadang kita kena buat perubahan Betul, sana sini, uh -huh. ya. Uh, kita bila bercakap tentang mukim ini ustaz ya, sesuatu tempat yang selesa sebenarnya. Uh -huh dia kalau dekat dunia ini selesa macam mana pun kita tetap juga kena bangun pagi. Betul. Ha ya bangun pagi, kena hantar anak sekolah, kena bekerja apa sebagainya. Ini adalah tempat yang nikmatnya sepanjang sepanjang zaman ataupun sepanjang masa. Khalidi nafihaha abada. Ha anak saya kuat ya dia cakap kalau boleh tak nak pergi sekolah. Seronok duduk kat rumah. Betul. Ha kan? kan. Jadi kalau itu belum lagi pergi hotel. Yeah. Kan? kalau pergi hotel lagilah kalau abah boleh tak nak duduk hotel lama-lama contohnya kan. Pasal apa pasal bila kita dapat tempat yang mukim yeah. dan penuh dengan nikmat yeah. uh, makan hidang contohnya huh? kan. Okey duduk relax duduk apa huh? tak payah fikir apa. Kalau boleh kita nak Khalidi nafiah abadah, tetapi hanya satu tempat sahaja ia tidak berlaku di dunia ini. Kalau di dunia ini kita nak goyang kaki ibu-ibu kalau boleh tak nak buat kerja lebih, ayah kalau boleh duduk rumah dia tak payah bekerja, ya, ataupun kerja work from home gaji masuk sampai 1 juta contohnya. Betul. Kalau itu yang hanya dikendaki, Betul. ada kemungkinan tak dapat yang ini. Betul. Ya, ini adalah balasan bagi orang yang beriman yang berhijrah sanggup untuk berjuang in Allah dan adahu ajrun azim ganjaran di sisi Allah adalah azim kerana apa kerana orang-orang yang beriman berhijrah dan juga berjihad ini kadang-kadang dipandang hina ataupun dipandang kecil ataupun kadang-kadang kita sendiri rasa kecil kerana penat kerana uh, banyak kerja nak uruskan keluarga dan urusan kehidupan kita Ustaz hmm. ya tapi Allah memberi ajrun azim kita akan jadi hebat kerana mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, apakah cabaran untuk perjuangan ini? Allah nyatakan pada ayat 23 dan 24 bila Allah dah bagi ganjaran, dah ini ganjaran ni, ya, semangat ni. Tetapi Allah beritahu juga kamu nak menuju kepada ganjaran yang hebat ini ada cabaran. Inilah yang disampaikan pada ayat 23 24. Mari sama-sama kita baca sekali lagi. Ringkas pada ayat 23 tetapi ayat 24 itu ada lapan perkara Sebaik yang perlu kita beri perhatian. Kita baca dahulu ayat 23. Ayat 23 saya? Ya betul. Baik, kita sama-sama ulang ayat yang ke-23 tuan-tuan dan puan -tuan, ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina إخوانكم <applause> فاولئك هم الظالمون Wahai orang beriman, janganlah kamu jadikan bapa dan saudara kamu pemimpin kamu jika mereka lebih mengutamakan kekafiran daripada keimanan. Barang siapa di kalangan kamu menjadikan mereka pemimpin kamu, maka mereka itulah orang-orang yang zalim. Ya, dua perkara di sini Allah nyatakan, jangan diambil bapa-bapa kamu ataupun uh, penjaga kamu dan juga saudara-saudara kamu sebagai awliya Aulia ini maksudnya ialah sebagai pemimpin ataupun sebagai pelindung ya ada kisah di kalangan sahabat Hatib bin Abi Baltah ah, hmm. apabila dia tentera Badar ya hmm. tetapi kerana dia sayang sangat kepada keluarga keluarganya dekat Mekah hmm. jadi dia membocorkan rahsia ha hmm. nah, jadi yang itu tidak dibenarkan membocorkan rahsia orang beriman Dia beritahu kepada orang yang bukan beriman uh, sepatutnya dapat ganja, uh, hukuman yang berat tetapi kerana beliau terlibat dalam Perang Badar ya, kerana mereka, dia dah berjuang berjihad sebelum ini, dia dimaafkan tetapi diingatkan tentang uh, disiplin ini kepada kita kerana apa? kerana bercakap tentang awliya ini, kepimpinan ataupun pelindungan ini sebenarnya sebenar hanya daripada Allah, Rasul dan juga orang-orang yang ber, beriman kerana apa? kerana bila seseorang itu sayang pada mak ayah dia, sayang kepada saudara-saudara dia, tetapi sayang sedarah ini sebenarnya perlu diutamakan sayang seiman. Ah ya, iman adalah perkara lebih penting kerana apa? Iman ada kaitan dengan Tuhan. Tetapi kalau sedarah, kadang-kadang mungkin dia tidak menuju kepada keimanan, ya. Perkara itu yang perlu kita kita jelas keutamaan dalam kehidupan kita apatah lagi kalau kita bercakap tentang surah at-taubah ini surah yang turun di Madinah selepas peristiwa Fathu Mekah jadi ini selepas dah ajak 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 23 tahun saatnya ya dah hmm. ajak 13 tahun dekat Mekah dah sekitar 10 tahun dekat Madinah kalau degil juga maksudnya orang ini tidak boleh lagi diberi peluang ya dan ini Allah gelarkan siapa yang masih degil digelar sebagai orang yang yang zalim yang membuat aniaya kepada diri mereka membawa kepada perkataan pilihan kita pada hari ini iaitu perkataan yang kita ingin belajar sama-sama adalah radhiya okay. ya yang daripada yang ada kaitan dengan perkataan warid wa nun warid wa pada ayat yang ke-21 maksudnya redha suka senang dan tenteram 73 kali disebut di dalam al-Quran dan mengapa perlunya warid wan di dalam uh, syurga macam kita pergi ke rumah orang ouk ya sahaja. kalau tetamu itu suka kat kita hmm. dalam masa yang sama dia bagi makan ya. seronoklah kita tapi kalau orang apa tuan rumah dia tengok je kita yeah. Yeah. makan makan kan <laughs> kita pun tak rasa senang yeah. kita perlukan redha daripada Allah dan kita redha kepada Allah Allah redha kepada kita itu nikmat terbaik yang ingin kita kecapi apabila kita sampai di akhirat nanti kita kembali semula dalam myquran time baca faham amal insyaallah mati kami dengan Quran alhamdulillah rahmatiki kami dengan Al Quran ya Allah kan uh, ana al-laili wa atrafan nahar pagi petang siang dan malam bersama dengan al-Quran pukul 12:30 hari pukul 5 petang pukul 10 malam atau 11 malam pukul 6 pagi ana al-laili wa atrafan nahar pagi petang siang dan malam uh, date kita ataupun temu janji kita dengan al-Quran itu dah kalau main Quran time lah maksudnya yeah bila-bila masa sajalah bila-bila masa dengan al-Quran Ustaz dan persediaan untuk Ramadan nanti Allah Ustaz ya Allah. kalau boleh lebih daripada 4 jam tersebut. Betul Ustaz ya bersama ya. dengan al-Quran ya betul Ustaz sebab kadang-kadang uh, ialah um, bila kita baca kadang, -kadang ada ada setengah-setengah tempat yang kalau dari segi tajwidnya kita kurang fasih Ustaz kadang-kadang lupa nama apa uh, hukum ni yang ini dengung ke tak dengung ah uh, kan begitu juga dengan pemahaman kadang, kadang kita lupa dah oh ni maksud apa dan sebagainya kita pernah belajar dulu masa juz 2 juz 3 jumpa lagi yeah. dan belajar lagi. Mungkin so, ustaz kalau boleh terangkan sikit sat ya yang tadi ustaz baca pada ayat 24 tu. Ya. Yeah. Wa amwan. Okay. Ha Baik. yang itu. Baik sangat. So, itu antara yang kita nak kongsikan dengan penonton hari ini. Uh, terlebih dahulu kita nak melihat dahulu uh, hukum tajwid kita yang kita nak kongsi pada hari ini iaitu lah mim yang bersabdu dan juga nun yang bersabdu. Jom kita ikuti iaitu lah hukum nun sakinah dan tanwin, hukum nun dan mim musyaddah akan uh, nun dan mim musyaddah adalah nun dan mim yang diletakkan tanda tasydid atau sabdu di atas keduanya maknanya atas huruf mim atas huruf nun ada sabdu kan? kalau contoh uh, kalau kita perhatikan dalam halaman ini iaitulah terdapat pada wajannatin atas sekali kan wajannatin dan juga ayat yang ke-25 thumma thumma Wajan nati nun yang bersabdu, thumma mim yang bersabdu. Jadi oftat, yeah. bila jumpa nun yang bersabdu ni, mim yang bersabdu ni, macam mana kita nak baca Ustaz? Kita nak dengung ke tak dengung? Ah, ha, jadi bila kita bertemu nun yang bersabdu dan juga mim yang bersabdu, maka kita kena dengungkan bacaan kita. Ah, ha, kita kena dengung, huna bacaan kita. Berapa lama? Dua. Uh, jangan dua rakaat dua dua harakat sahaja dua uh, harakat saja kadar dengung dia dua harakat uh, bila kita baca tu dua harakat dengung dia jadi jangan lama sangat uh, dan jangan uh, tak ada tak, tak ada dengung pula hmm. uh, kan jadi kadang-kadang lama sangat pasal dia nak teranum. okey oh. oh, jadi contoh kan ayat yang atas tu يُبَشِّرُهُمْ رَبُّهُمْ بِرَحْمَةٍ مِّنْهُ وَرِضْوَانٍ وَجَنَّةٍ Allah itu hmm. panjang sangat nampak macam sedap itu boleh tanya nak kunup ke tak <laughs> oh kunup panjang ke nak jadi hadati tuan-tuan dan puan-puan uh, nun yang bersabdu mim yang bersabdu ghunnah dia dengung dia kena baca dua harakat sahaja bila keadaannya bila kita sambung bacaan kita uh, dan juga bila kita wakaf bacaan kita kalau kita perhatikan slide kita yang kedua uh, ada diterangkan dekat situ uh, ap, maksudnya dua harakat tu ketika wasal dan ketika wakaf Nun dan mi musyaddah hendaklah dibaca dengan cara dipanjangkan runahnya dengan kadar dua harakat sama ada ketika waqaf ataupun ketika wasal. Kalau kita perhatikan contoh pada ayat 26. Uh, thumma, contoh kan. Uh, ataupun ayat ke-17. Wa fin nari. Habis tu ustaz dekat mana kalau kita nak berhenti tu dia ada dengung juga. Contohnya kalau kan uh, thumma tu contohlah ustaz. Kadang-kadang memang habis nafas kat situ ustaz akan uh, pada ayat yang ke 25 contohnya. Ha uh, <laughs> wadaqat alaikumul ardh bima rahabat thumma contohlah memanglah tak elok betul so tapi yeah. um, macam mana tiba-tiba yeah. semput <laughs> <laughs> kan ataupun hun ha uh, kan kat situ contoh. Itulah uh, mim yang bersabdu nun yang bersabdu dalam halaman ini ada berapa tempat mim yang bersabdu nun yang bersabdu? Ha sila bagi jawapan ada dekat komen tu lah insyaallah eh ada berapa tempat nun yang bersabdu dan mim mim yang bersabdu baik dan uh, saya nak respon juga soalan ustaz Faz tadi tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, sahabat al-Quran yang kasih Allah Subhanahuwataala sekalian pada kalimah wa am waluniq taraftumuha ayat yang ke-24 kenapa hmm. ada nun tu pula ustaz Aa, sebab pertemuan dua huruf uh, ataupun pertemuan tanwin bertemu dengan hamzah wasal ada banyak nama saed dia panggil nun wiqayah ada panggil nun iwad ha? hmm. kalau istilahnya antaranya dipanggil iltiqa as-sakinain bertemu dua huruf yang mati Ataupun dua huruf yang sukun. Wa amwa tu. Asal dia Lan lam nun. Ha, kan. Bertemu dengan Hamzah Wasal. Jadi tak boleh nak baca tu. Wa amwa lun lekok. Tak boleh. atau oh, ha, Jadi kena hidupkan nun tu. Dan mesti bagi bawah. Wa amwa lun lekok. Taruf tumuha. Wa amwa lun lekok. Taruf tumuha. Ada beberapa tempat juga. Sya, dalam Al-Quran. Uh, apa, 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 apa nama ni kalimah-kalimah uh, yang menyebabkan hukum macam ni uh, dalam juzuk uh, dalam surah al-Baqarah pun ada dan salah satunya dekat sinilah dalam surah At-Taubah kalimah wa amwalun qataraf tumuha tanwin bertemu dengan hamzah wasal jadi mungkinlah uh, secara ringkasnya ini boleh beri panduan kepada sahabat-sahabat al-Quran yang dikasihi sekalian wallahu a'lam Terima kasih saya ucapkan pada Ustaz Sarmizi. Ya, kita belajar hari ini tentang nun, syaddah. Yes. Ya, musyaddah. Mim syaddah, nun syaddah. Okey, yang ada, ada apa Ustaz? Ada sabdu. Sabdu. Betul, ha, sabdu. ya, sabdu. sabdu tu dia bahasa apa? Eh? Ya? Macam mana? <laughs> syaddah tu bahasa Arab. Kan? Tu sabdu tu bahasa... <tuh>. Bahasa Melayu kan? saya dari, dulu cari bahasa apa, ah, okay, sabdu bahasa apa ni kan? Sabdu okay. kan? Ah, tapi sabdu tu yang ada macam cacing itu lah. Ah, ya, yang macam W kecil. W kecil itu. ya. Jadi kalau sabdu ataupun <laughs> uh, musyaddah tu, Shaddha, ya. Uh, syaddah itu cara bacaan yang kita belajar. Uh -huh. Dan ayat 24 yang kita dah belajar Masa. yang dah kita baca ni ustaz ya. sebenarnya ayat ini ada lapan perkara ya, yang Allah. perlu sangat kita beri subhan perhatian saya. ya ayat 23 tuan-tuan sekalian di hujung itu Allah kata faula ikahumud zalimun kan ya. kita biasa dengar kalau orang cakap zalim zalim uh -huh. kita akan marah kalau orang cakap kau ni zalim <laughs> kan sebenarnya orang yang zalim adalah apabila dia mengutamakan kufur atas iman ya kufur atas iman dia rasa macam tak apalah kut kalau tak es ya. semayang pun tak apa dekat dekat tempat kerja itu kufur atas iman sebenarnya nya kalau siapa yang mengizinkan perkara itu maka ia adalah orang yang zalim bukan True. sekadar pasal tak bayar gaji yeah. eh itu zalim juga ya tapi zalim atas uh, mengutamakan kufur yeah. dalam amalan harian itu ayat 23 di hujung itu ayat 24 kalau kita tengok di hujung sekali itu adalah Allah kata, والله لا يهدي القوم الفاسقين Allah tidak memberi hidayah kepada orang yang fasik apa maksud fasik ini iaitu yang keluar daripada ketaatan yang derhaka yang berbuat maksiat biasa kita cakap buat maksiat ni menipu ya, ya. mencuri ke ataupun makan harta ya. uh, haram apa sebagainya ya. itu betul tetapi di dalam ayat surah madaniyah surah at-taubah ini Allah memberikan lapan perkara lapan perkara yang menyebabkan seseorang itu boleh terhalang daripada membuat apa minallah ya iaitu lebih cinta daripada Allah daripada Rasul dan juga ber jihad fi sabilillah ada tiga perkara ya. apakah lapan perkara tersebut yang pertama adalah uh, ibu ayah kamu abaukum yang kedua anak kamu yang ketiga saudara adik-beradik kamu kemudian yang keempat adalah wa zawjukum pasangan kamu suami ke isteri ke yang kelima wa ashiratukum iaitu kaum keluarga saudara mara ya kemudian yang keenam harta yang kamu usahakan ya yang kita dapat daripada harta waris ke hmm. kita dapat hadiah ke kita dapat daripada uh, gaji ke yeah. kemudian yang ketujuh ialah apa watijaratan tahshaun kasadaha iaitu perniagaan yang kamu khuatir kerugiannya dan yang kelapan adalah wamasakin masakin ini adalah tempat tinggal masakan Taru-taru ya, tempat rumah ya. yang kamu suka sangat, ya. Ya. maksudnya nak kena buat lampu liplap, <laughs> ya nak kena apa renovate sana, renovate sini, ya. tambah sana, tambah sini, ya. nak kena uh, apa refinance balik pasal nak beli rumah kedua ketiga, ada lapan perkara yang Allah beritahu dan ayat ini adalah amat amat garang daripada Allah. Allah kata apa? Kalau lapan perkara ini, contohnya kalau yang pertama tadi itu, mak ayah menyebabkan kita tak nak pergi uh, untuk berjihad. Ya. Jihad ini satu ialah berjihad di dalam medan perang tapi sebelum itu ialah kalau katakan ada yang malas pergi kerja ke hmm. ataupun kalau pergi kerja balik cepat. Hmm. Kan? Pasal apa? Pasal mak panggil. Ya. Mak panggil betul tetapi disebabkan dia ambil masa amanah yang diberikan dia tak buat bersungguh-sungguh di tempat kerja ataupun ketika menguruskan rumah contohnya sebagai amanah hmm. maka itu sebenarnya adalah tanda falsik. Ya, yeah. yeah. Allah tidak memberi hidayah pada orang yang derhaka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ada lapan perkara. Jadi di sini memang spesifik Allah beritahu. Dia mungkin juga anak Ha, sebab anak Ustaz, yeah. nak pergi kerja ke uh. ataupun nak pergi menyampaikan bantuan membantu orang lain kita rasa tak apalah duduk kat rumah je lah so. ataupun siapa lagi uh, sedara mara ataupun uh, adik beradik ataupun suami ataupun isteri yes. ya isteri kata tak payah lebang ya duduk jelah rumah asyik keluar je contohnya kan ataupun cakap pada si isteri awak duduk je rumah ya dah nanti dah boleh pergi ke kuliah ke apa ke duduk rumah jelah tak payah dengar jelah kat internet ha contohnya perkara-perkara tersebut kalau katakan itu lebih dicintai daripada siapa daripada Allah daripada Rasul Allah dan Rasul ini insya-Allah bagi kita tuan-tuan sekalian, ia adalah perkara yang konseptual, perkara yang tak nampak. Jadi kita tak tahu kita ni uh, cinta pada Allah ke tidak kerana dia dalam hati. Tetapi kita boleh tengok dalam perangai kita seharian iaitu wajihadin fi sabilih, yeah. iaitu berjihad pada jalannya. Apa maksudnya? Maksudnya kalau katakan minta bantuan untuk bantu jiran, untuk kita bantu kepada orang miskin, ataupun kalau kita nak kena gunakan masa kita, menggunakan tenaga kita untuk orang-orang yang memerlukan bantuan kerana nak meningkatkan, menaikkan nama Allah, Al Quran. Kalau katakan itu lebih dicintai berbanding dengan tiga perkara ini, Allah kata apa? Fatarabbasu. Ah ha, ya fatarabasu ini maka tunggulah oleh kamu hatta yati bi amri sehingga datang Allah dengan keputusannya. Begitu kurang ke macam nilah ustaz ya. Yes, yes. Kalau katakan anak tu buat perangai mm -hmm. ya. mak cakap ya, kamu tunggu nanti ayah kau balik. Ha, kan. Kalau dia, dia tak jaga ayah nak pukul ke apa, uh -huh. kamu tunggu ayah kamu balik nanti ustaz. tunggu. tunggu. <laughs> begitu kan. Dia bila dah ada begitu tu, uh -huh. itu dah memang mak marah sangat dah Betul. kepada anak yang degil. Jadi siapakah orang yang degil dalam ayat ini adalah yeah. orang yang dia rasa rumah dia itu menyebabkan dia lebih banyak masa dengan rumahnya berbanding dengan nak buat baca Quran, nak pergi dalami ilmu, nak tolong orang, yeah. dia dia berhias rumah tu lebih daripada perkara tersebut. Padahal tak ada pula dalam Quran Ustaz ni yang kata mestilah ambil masa 8 jam untuk hias rumah. Ha, contohnya kan. Ataupun kalau yang buat bisnes watija ratun tahshau nakasadaha iaitu orang yang buat bisnes asyik buka Maybank account tu 100 kali sehari. Allah tengok Allah. refresh kan 20 satu <laughs> hari bulan pula tu tengok dah berapa baki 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 kan. Yang tu itu tuan-tuan sekalian kalau itu kita banyak fokus satu banyak guna masa ya. dan ia digunakan untuk diri sendiri maka itu sebenarnya tanda seorang yang fasik bukan sekadar degil ya. tetapi seorang yang derhaka kepada Allah Allah kata nantikan ya nantilah ya maksudnya Allah amat murka yang kita harapkan pada tuan-tuan dengan kita ambil masa membaca al-Quran kalau boleh kita nanti ada peluang kita bercakap dengan orang lain sampaikan pada anak-anak uh, dalam organisasi tempat kerja semua itu adalah jihad fi sabilillah ya yang perlu kita buat kalau ada rasa malas disebabkan ada lapan perkara yang menghalang ini kita kena ingat keutamaannya di mana dan lebih daripada itu mengapa Allah highlight beri penekanan perkara ini ada cerita pada ayat 25 ayat 26 yang kita ingin sambung bacaan. Baik, Ustaz. Terima kasih banyak ah uh, Father Saya tengah uh, tulis ni Ustaz. Uh, satu yang lapan tadi Ustaz sebut. Yeah. supaya tambah ingat lagi yeah. walaupun dah ada kat sini. Betul. Tambah, tambah ingat lagi dan uh, saya catat juga ni sahabat-sahabat yang bagi jawapan ni. Jadi saya tanya Ustaz berapa ada berapa uh, apa nama ni nun uh, sabdu nun musyaddah ataupun mim ya. ada yang berjawab 9 ada 7 ada 8 <laughs> jadi tuan-tuan dan puan-puan inilah subhanallah kita uh, ulang kaji sikit sebanyak kan <laughs> ha, sebenarnya ada 4 saja ada 4 saja kan? ada mim ada dua tempat mim yang bersabdu ada dua tempat nun yang bersabdu ada dua bukan banyak ke ustaz ha tuan-tuan dan puan-puan jangan keliru yang ada juga kalimah-kalimah yang atas dia tu ada mim yang bersabdu nun yang bersabdu itu hukum ikhfa ataupun idgham uh, nun mati bertemu dengan mim tanwin bertemu dengan mim ada sabdu juga a ah, subhanallah jadi hari ini kita dah dah boleh congak-congak ataupun kita boleh belajar sikit oh, oh lah, bukan semua yang mim yang bersabdu nun yang bersabdu itu uh, apa nama ni al gunnah ataupun nun bersabdu dia berkait juga dengan hukum ikhfa hakiki mm -hmm. ataupun idgham jadi kalau nun yang bersabdu, mim yang bersabdu, yang dua harakat tadi tu, di satu kalimah saja dia ada empat tempat dalam halaman 190. Nanti boleh cari ya, insyaAllah. Jadi kita sambung dua ayat lagi, iaitu ayat 25, ayat 26. Ya. Jom, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat Al-Quran, kasi Allah SWT sekalian, kita sambung dengan bacaan Jarkaf Jarkah pula. Kita cuba, eh? insyaAllah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. لقد نصركم الله في مواطن كثيره ويوم حنين اذ اعجبتكم كثرتكم إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليت ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنوداً لم تروها. وَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ Surah Al-Hujurat ayat 25 dan 26 menyambung kepada perbincangan kita halangan-halangan yang Allah nyatakan untuk berjuang. Maka Allah menyatakan kalau kita ini cinta pada Allah, cinta pada Rasul dan berjuang fi sabilillah dengan kapasiti masing-masing, ya kita mengutamakan dari segi perjuangan, membina keluarga kita, di tempat kerja kita atas dasar Allah dan Rasul, maka apakah yang Allah akan beri? Allah beri pertolongan. Tetapi ada salah satu cabaran ya bila kita ini dah menang ustaz ya yes. bila dah menang uh, kalau dalam uh, ayat 25 ini latar belakangnya selepas fatu Mekah mm -hmm. ada satu perang yeah. ya ada satu dua kaum kaum Hawazin dan juga mm. kaum uh, Thaqif. Thaqif. Dia di kawasan Mekah tu tak puas hati dengan kemenangan Islam mm. di bumi Mekah itu maka mereka nak serang orang Islam. Maka selepas itu berlakulah satu perang namanya perang Hunain, Hunain. ya perang Hunain. Jadi laqad nasaraakumullah Allah membantu fi mawatin pada medan perang ya iaitu uh, dalam banyak peperangan dan ingatlah peperangan Hunain. Allah beritahu tentang Hunain. Mengapa? Pasal Hunain ni berlaku selepas dah berjaya. Yeah. Cabaran berjaya apa oh. tuan-tuan? Kadang-kadang kita rasa kita Ha, saya dulu waktu susah yeah. uh, kita bersungguh-sungguh tapi bila dah berjaya tu kita rasa macam oh ini kerana kita ramai. Ya, ada yang kata bahawa berpuluh ribu, beratus ribu ya, berpuluh ribu tentera Islam pada waktu itu sehingga kan dalam uh, tafsir Hamka menyatakan terkeluar perkataan daripada Abu Bakar bahawa kita ni ramai. Yeah. Ha, ya, tuan-tuan kita kena amat berjaga-jaga kalau kita dah ramai, hmm. dah baca banyak Quran, dah banyak amalan, perkataan perkataan tu semua kena jaga-jaga. Mengapa? Kerana kejayaan itu bukan bukan kerana kita yang buat itu dengan pertolongan daripada Allah yang selama ni kita mohon saya tak pandai nak tadabbur saya tak pandai nak baca tapi bila kita dah sampai 190 ini bukan kerana kita yang berkuasa kita mohon daripada Allah dan Allah izinkan jadi bila terkeluar perkataan tersebut apa kesannya kesannya kepada uh, tentera Islam ialah mereka ini iz'a kathratukum iaitu mereka merasa bangga kerana jumlah kamu yang banyak maka jumlah yang banyak itu tidak sedikit pun memberi manfaat padamu dan bumi yang luas itu telah terasa sempit kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai habis orang Islam misalnya ya <tuk> walaupun ramai ya jadi itu amat kita kena beri perhatian bahawa ramai jangan menyebabkan kita rasa kita selesa ataupun pasal saya dah dapat banyak A adik-adik sekalian ya. Hari pertama mungkin alamat susahnya nak belajar, minta doa pada Allah. Bila dah dapat 8A, 10A degree master PhD rasa bahawa saya lah orang yang hebat kan. Itu perlu dijaga-jaga. Pasal Allah akan beri balik okey kamu uruskan sendiri dan bila uruskan sendiri itu bertaburan tetapi Allah tidak biarkan Allah ingatkan balik kemudian Allah turunkan apa pada ayat 26 anzalallahu yeah. sakinatahu Allah turunkan ketenangan kepada rasul dan kepada orang beriman nabi panggil balik kepada core q group yang ada mereka kembali balik kepada nabi kita kata nabi kata kita kena buat kita kena teruskan ya yeah. yeah? misi kita ini untuk mengangkat kalimah Allah jadi orang beriman pada waktu itu diturunkan junu dalam tarauha iaitu malaikat ataupun bala tentera yang tidak nampak dan Allah mengazab kepada orang kafir zalika jazaul kafirin itu balasan kepada orang yang kafir kerana mereka ini tidak beriman. Tapi kalau katakan orang beriman tidak jaga betul-betul disiplin ini pun boleh kalah seperti Uhud yang pernah Allah ajar sebelum ini. Kita doa, kita lihat resolusi akhir daripada halaman uh, 190 situasi kita sama-sama iaitu inilah dialog bagaimana memahami psikologi umat Islam yang amat bersemangat kerana Allah memberi ganjaran daripada kepayahan yang mereka ada di sebelah kanan atas itu bercerita tentang uh, aulia ketaatan itu lebih utama atas iman berbanding dengan hubungan sedarah ya dan pada bawah uh, kiri itu jangan hanya bergantung kepada yang banyak Contohnya pada perang Hunain ya. dan yang pastinya ialah bantuan Allah tetap akan diberikan bila kita sedar selalu istighfar selalu ingat kepada Allah bahawa punca kemenangan kejayaan hidup kita pada apa sahaja bisnes pada urusan keluarga urusan ibadah kita ya. hanya datang daripada Allah. Allah. Kita lihat resolusi akhir kita. Yang pertama rebut peluang untuk mendapat rahmat, redha dan nikmat dengan iman dengan kita melakukan hijrah dengan kita berjuang bersungguh-sungguh dalam aktiviti kita seharian kerana Allah. Yang kedua utamakan iman berbanding kekeluargaan dan sentiasa yakin pertolongan akan tiba sebagaimana dalam peperangan Hunain. Segala usrah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Allahumma ya Allah wa ya Rahman wa ya Rahim Saat ini kami tidak putus-putus Mengangkat tangan memohon keampunan daripadamu ya Allah agar diampunkan dosa-dosa kami ya Allah agar diampunkan dosa mak ayah kami ya Allah agar diampunkan dosa-dosa muslimin dan muslimat ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin ya Allah ya Tuhan kami kami kini di 17 Rajab ya Allah berkati kami di bulan Rajab ini berkati kami di bulan Syaban pertemukan kami sampaikan kami bertemu penghulu segala bulan Ramadan al-mubarak birahmatika Ya Allah, Ya Tuhan kami kurusnya perlindungan buat anak-anak kami yang kini memulakan persekolahan perjuangan mereka menuntut ilmu Ya Allah. Kurnia keberkatan juga perlindungan buat guru-guru yang mendidik anak bangsa ya Allah perjuangan mereka mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya iman ya Allah merahati ka ya ar Rahimin ya Allah ya Tuhan kami ya Allah jauhkan kami daripada menjadi kelapan-lapan asbab ataupun perkara yang menjauhkan kami daripadamu ya Allah seperti mana yang kami pelajari sebentar tadi ya. Allah berahmatika ya arhaman rahimin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin takaburallah amin ya rabbal alamin moga-moga Allah memberikan kekuatan kepada kita untuk kita terus berjuang untuk menyokong apa-apa sahaja kerja untuk ke arah kebaikan inilah yang kita ingin sebarkan dalam tabung gerakan Al-Quran tuan, tuan jadikan tabung gerakan ini sebagai satu platform tuan-tuan menyumbang tuan-tuan aktif dalam membantu lebih ramai lagi mengenal Al-Quran dan kita perlu berjihad jihad itu maksudnya bersungguh-sungguh ya. untuk meng... Perjuangkan hak-hak manusia Agar akhirnya hak Allah ini Diangkat setinggi-tingginya Kita Amin. berjumpa lagi pada jam 5 Pada jam 10 malam dan juga 6 pagi Rancangan ini dibawakan oleh Mofas Mendoakan kepada semua Memulakan pada hari 1 Mac ini, 17 Rajab ini Dengan penuh semangat yep. Perjuangan menuju Tuhan My Quran Time, baca faham amal insyaAllah InsyaAllah